Perjumpaan khas ketua-ketua parti PN hari ini. Ketua-ketua parti dalam Perikatan Nasional PN akan melangsungkan perjumpaan khas hari ini. Bernama melalui media sosial berkata, kenderaan membawa Setiausaha Agung PN Hamzah Zainuddin memasuki bangunan Perdana Putra di Putrajaya pada 3.47 petang bagi menghadiri perjumpaan itu. Agensi Berita Nasional berkata perjumpaan itu akan dipengerusikan oleh Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Setakat ini agenda perjumpaan itu masih belum jelas. Bagaimanapun ia dijangka mempunyai kaitan dengan sidang Dewan Rakyat bagi menguji sama ada Muhyiddin mempunyai sokongan majoriti. Sumber memberitahu Malaysia Kini yang di-Pertuan Agong menitahkan supaya Muhyiddin mengadakan sidang Dewan Rakyat lebih awal daripada 6 September yang ditetapkan. Ketika laporan ini ditulis, Pejabat Perdana Menteri PMO belum memberi respons kepada permintaan Malaysia Kini untuk mengulas perkara itu. Malaysia Kini juga telah menghubungi Pejabat Datuk Pengelola Vijaya Diraja, Ahmad Fadil Syamsuddin dan masih menunggu maklum balasnya.